Oke, aku nak pergi kerja. Sekarang nak pergi buat sarapan. Jom kita makan sarapan dulu. I love you. Dia itu. Jom kita pergi kerja. Sebelum tu pakai mask ni. Okay, 94. Beli guys. 4-ply. Okay guys, cuaca mendung macam ni. Macam mana tak boleh nak apa-apa lah. Nak kemas depan pun tak boleh nak apa-apa. So, kita sarapan dulu. And then, cik mana nak masak lah. Tak tahu nak masak apa hari ni. Lepas tu, kita tunggulah Abang Manis balik. Itulah rutin hari Cik Manis. Okay guys, Abang Manis dah pergi kerja. Cik Manis sisa kat rumah. Kan? Sweet rumah. So, kita minum dulu Nescafe. Kata untuk kuruskan badan. Kuruskan. Sebenarnya Cik Manis nak keluar. Nak buat kerja kat luar. Tapi hujan. Cuaca hujan. So kita tadi kita masak je lah. Kita masak awal hari ni. First time nak rasa Nescafe campur human. Rasa ni not bad. Okay. Orang kata boleh kurus selama sebulan. Baik. Boleh tahan lah. Okay, sementara tunggu kita punya Nescafe tu loading kat perut kita selama 15 minit, kita sediakan bahan untuk masak lah. Lepas tu baru kita sarapan. Masak apa? Rasanya nak masak ikan jacket. Nampak tak? Nampak tak? Tak nampak. Abaikan. Korang pernah tak rasa bila dah sediakan bahan tapi tak tahu nak masak apa? Blank. Sayur tak ada. Kasi kena cari sayur. Ada? Ini. Ini. Cuma kita cari sayur tu. Tengok guys, cuaca cerah dah pulak.
Tak apalah, kita masak je lah. Tapi kalau tengokkan kat sini, punya awan macam mendung. Cuma tak nampak dekat kalender. Okay guys, kita dah beli kelapa. Kita beli sayur sikit. Kita apa ni, kita nak buat sayur sumbat. Sayur sumbat. Ikan sumbat. Jom. Okay guys, tip untuk masak nasi yang lebih sedap, bodoh pandai. Sedikit garam and then sedikit minyak. Kenapa dia tak keluar? Okay. Minyak kurang akan jadi seroy-seroy. Ha, memang sedap gila. Okay guys, Cik Vanessa siap masak. Jom kita makan dulu. Okay guys, baru habis kerja. Macam biasa aku dah punch card tadi. Okay, sambil-sambil aku tunggu untuk balik sebab hari hujan. Guys, hujan. And then tunggu apa? Panaskannya sekejap. Sambil-sambil tu guys, aku layan Han Zulkifli. Aku yang syok tengok ni sebab dia fly drone. Aku cita-cita lama dah nak beli drone. Tapi asal kumpul duit. Cita-cita lama dah nak beli drone. Tapi asal kumpul duit je, mesti beli benda lain. Takkan nak beli drone. Aduh, tapi tak apalah. Kita tunggu je lah. Kita himpulah duit untuk. Sebab impian lama dah nak beli drone ni. And, tapi tak kesampaian. Bukan rezeki lah. Ya. Yeah. Okay, kepada kawan-kawan yang lain yang tengok vlog aku, jom kita subscribe Han Zulkifli guys. Han Zulkifli. Oh, memang vlog-vlog dia menarik guys. Jangan lupa subscribe Han Zulkifli ni. Okay, jom aku sehari sampai rumah kita tengok lah aktiviti apa yang boleh dibuat sewaktu hujan begini guys. Thank you.
Okey guys, macam aku janjikan tadi, nak tengok putih-putih yang cik manis ambil lah. Mari kita tengok guys. Luang guys. Kenapa? Oh yeah. Okay, right. Okay, ni pagi tadi. Okay, pagi tadi aku inilah sebab aku sebelum aku pergi kerja kan. Lepas tu kan, lepas pada ni semua cik manis yang buat. Okay, aku buat pelajar ni dulu. Okay, sekejap dia aku nak edit footage ni, masukkan dalam vlog dan korang tengoklah sampai habis. Okay. Alright, aku nak sambung edit dulu. Stay tune. Sekejap lagi aku tunjuk korang hasil dia. Aku edit sama aku. Okay, sebelum tu, jom kita tengok Moon Jae Goodman punya video terbaru untuk malam ni. Okay guys, let's edit time.